السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه مثل جديد؟ Tengo mis enemigos que kita masukkan kita cuba tekan tanpa macam ni. No apa? Ini kuning ke hijau? Nama kuning kan? Tapi dia lock tadi ke kuning. Kenapa ya? Cuba kita tolak. Pun tak boleh. Jadi saya tahu macam mana. Kita masukkan duit shilling di sini. Kita tolak. Nak warna kuning kan? Okay, baru boleh. Kita kuning. Dapat warna kuning. Kita cuba kali kedua. Ni hijau. Keluar pula warna hijau. Kita cuba kali ketiga. Hijau lagi, saya nak. Okay, kita try kali keempat. Kuning. Kita try kali kelima. Dan warna hijau ke kuning? Kuning lah. Kuning. Kita try masukkan terakhir. Ni lah. Dapat warna hijau. Macam mana? Di mana kan ada baju sini ni? Di sini. Di belakang ni. Okay, di mana kan nak reloadnya? Sini. Sinilah. Sini, kita tengok dalamnya. Mari sini. Okay, kita tengok. Tengok. Kita tengok dalam ni. Kena dua. Sini. Kita tengok atas je. Tengok, kita tengok atas. Okay. Yang warna kuning, kita letak di sini. Ni hijau, kita letak sini. Okay. Lepas tu kita try tutup. Macam manakah ianya, bagaimanakah ianya berfungsi? Begini. Okay, ini. Okay, begini. Ianya berfungsi sangat mudah. Benda ni kat sini, kita nak tutup benda ni, tak boleh. Sebab bawahnya ada benda ni. Jadi, ia tak boleh bergerak. Jadi, bila kita masukkan 10 sen di sini, ia tolak benda tu bergerak. Kita boleh lah gerakkan ni. Kalau kita tengok benda tu dua ni ada di sini. Kalau kita nak hijaukan, kita berhenti di sini kan. Sebab bila kita nak hijaukan tadi gambar di sini, kita kena bila tarik yang jatuhnya akan warna hijau. Itulah yang berfungsi. Dan itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.